Okay, kita cerita bak buat enjin dulu. Okey, bak buat enjin. Okey. Pinian dia duduk macam ni eh. Nak duduk macam ni. Dia tak ada masuk semua macam ni. Kalau ikut cara saya buatlah. Kalau ikut kalau ada cara sendiri buat sendiri. Kalau ikut cara saya buat, pinian ni akan ke atas sikit lah. Sikit lah. Okay. Jadi kita kena grind kawasan tu lah. Grind bagi kecil. Okay. Untuk grind tu, kita kena ada mata grind, sambung remote, buka switch, sambung receiver, buka remote trim bagi engine pusing sendiri. Macam tu. Laju sikit tak apa. Ambil water grind. Ambil bunyian. Test dulu. Jangan terlajuk lah. Terlajuk sikit tak apa. Terlajuk banyak pun tak apa sebenarnya. Sebab kita wedding balik. Teh masuk pinian dulu. Tak masuk lagi. Teh banyak mana pinian nak duduk. Sampai situ kita grind. Okay. Selalu test. Grind. Masuk agak-agak banyak. Teh. Sampai muat. Okay. Kalau tengah buat tu enjin rasa panas. Kau berhenti dulu kejap. 5 minit. 10 minit. Sambung balik. Okay. Boleh try masukkan pinian. Sudah okey ni. Ada ketak-ketak sikit kat bawah tu. Okey. Kita tengok sini eh. Dia bukan macam cerita tadi lah. Bukan duduk atas dia tinggi sikit eh. Kena ketuk. Ketuk kalau pecah, kena kecilkan lagi. Sebab tu pinian tu beli. Kalau boleh beli, beli dua atau tiga. Stemmer ni. Tengok. Okey, nampak. Dia tak duduk sama, dia duduk bawah sikit syah tu. Macam tu okey tu. Kena check dulu pinian tu betul ke sengit. Kalau betul boleh proceed, kalau sengit buat balik. Macam ni kita jumpa hak sengit. Kena buat balik, buang balik sini. Okey, pinian kita sengit. Cek balik kat mana tebal. Tebal belah atas macam ni. Jadi nipiskan belah atas. Cek. Tekan pinian. Kita repair sengit tadi. Masuk tempat kita nak. Okey, cek sengit ke tidak. Try pusing throttle. Jadi untuk yang kem macam ni, dia dah longgar sikit. Sebab kita kecilkan nak bagi pinian tu betul tadi. Sebab sengit. Kalau sekali buat dah betul, okey lah. Macam ni kita kena kecilkan lagi lah nak bagi betul. Tapi dia longgar pula. Okey, guna cara sumbat wayar. Letak atas pinian. Tolak masuk syah motor. Ok, selalu masuk. Dah kena ketuk-ketuk. Nampak dah ketat ni.
Macam tu, okey sangat lah tu. Ha, sebab Syah duduk belah bawah sikit. Check dulu, sengit ke tidak penian. Okey, tak sengit, okey. Nanti buang lebih-lebihan dawai. Sekarang masuk untuk welding. Kita buat. Ambil lima. Welding. Lepas ada cek ada meleleh ke tidak. Macam tu ada meleleh. Ada cuci lepas meleleh. Okey, dah siap bak motor. Dah solder pinion, dah cuci pinion. Okey. Untuk cara pasang dekat gearbox low speed, check video kat bawah, dekat description bawah. Okay, satu lagi nak cerita pasal NG390 ni. Dia ni kaluh sikit dengan air. Masuk air cuci tak apa lagi, air sungai, masuk air selup, kemungkinan kong. Jadi kalau saya pakai enjin ni memang saya akan balut habis. Depan saya tutup. Body semua saya balut. Ikutlah balut apa-apa petik pun. Petik waterproof ke apa-apa. Memang saya balut. Tak nak bagi masuk air. Sebab tu jugalah. Jadinya cerita lepas upgrade enjin ni, jadi upgrade 540. Sebab enjin ni lalu mati bila kena air. Itu saja.